Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini dalam Jom Dengar Cerita, adik-adik hari ini kita buat apa? Ikan paus. Okey, so hari ini kita nak buat ikan. Yang mana kalau ikan ni kita akan cerita nanti dalam kisah Nabi Yunus. Okey, so warna apa ni ikan? Hitam. Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Okey, so siapa dah siap? Oh, Aisyah dah siap. Tung ni. Okey, ini dia ikan yang adik-adik dah buat yang dah siap. Okey, dah siap. Jom kita dengar cerita. Okey, alhamdulillah. Ni ikan yang siapa buat tadi ikan? Saya. Ni ikan nama apa tadi? Ikan paus. Ikan paus. Okey, so ikan paus kita nak cerita tentang siapa? Nabi apa? Nabi Isa? Nabi Yunus. Nabi Yunus. Siapa pandai eja Yunus? Saya. Macam mana kita eja Yunus? Y-U-S. Wah, pandai. Jom bagi tepuk kan? Pandai. Okey, Ustazah nak cerita tentang ikan paus dengan Nabi Yunus. Okey, satu hari kan adik-adik, Nabi Yunus diperintahkan oleh Allah berdakwah. Berdakwah ni apa? Ajak orang buat baik dekat satu kampung. Kemudian orang kampung ni semua tak nak terima. Tak naklah dengar Nabi Yunus cakap apa. Tak nak. Tak nak dengar. Kan? Tapi Nabi Yunus tetap berdakwah. Tapi bila tetap ditolak, Nabi Yunus pun sedih. Nabi Yunus pun marah. Sebab apa? Sebab tak ada orang nak dengar cakap Nabi Yunus. Sedih tak? Sedih tak kalau Ustazah cerita adik-adik tak dengar? Sedih kan? Macam itulah Nabi Yunus cerita dekat kampung tu kan? Kemudian tak ada orang dengar Nabi Yunus cakap. Jadi Nabi Yunus sedih dan juga marah. Nabi Yunus pun bawa lah diri. Pergilah naik satu kapal. Pandai abang. Pergi naik kapal, tiba-tiba ombak kuat sangat. Sebab hujan. Okey, lepas tu kapal tu pun dah nak tenggelam. Bila dah nak tenggelam, diorang pun cakap, orang yang dalam kapal tu semua cakap, "Ish, tak boleh ni. Kita kena turunkan satu orang." Siapa nak turun? Siapa nak volunteer turun kapal? Boleh. Okey. Tak boleh. Sebab kita tak boleh kan? Tak boleh. Okey, lepas tu ada laut air. Sebab ada laut. Siapa nak turun kan? Tapi diorang buat cabut undi. Cabut nama pertama, Nabi Yunus. Cabut kali kedua, Nabi Yunus. Cabut kali ketiga pun namanya Yunus juga. Jadi siapa yang kena terjun? Nabi Yunus kena terjun laut. Bila kena terjun laut, Allah perintahkan seekor ikan, namanya ikan? Ikan paus. Ikan apa tak dengar? Ikan paus. Ikan paus. Telan Nabi Yunus. Kemudian Nabi Yunus takut tak? Tapi yang punya Nabi Yunus kena tergelam. Nabi Yunus dalam perut ikan. Okey, so adik-adik dalam perut ikan. Adik-adik tahu tak Nabi Yunus baca doa apa? Siapa tahu? Tak tahu. Okey, Ustazah ajar adik-adik ikut boleh tak? Boleh. Okey, la ilaha. Bukan suruh mengucap. Cuba ikut Ustazah. La ilaha. Illa anta. Subhanaka. Inni kuntu minadh-dhalimin. Nabi Yunus baca ayat ni sebab baca Allah keluarkan daripada perut ikan. Ikan nun ataupun kita sebut ikan paus. Lepas keluar daripada perut ikan tu kan, Nabi Yunus, perut ikan paus, Nabi Yunus sakit. Disebabkan sakit tu Nabi Yunus berehat sekejap. Sampailah Nabi Yunus sembuh. Kemudian Nabi Yunus pun bila dah sihat, Nabi Yunus pergi kampung tadi balik untuk berdakwah. Tadi Ustazah cakap kan berdakwah apa dia? Ajak orang buat baik. So semua orang kena jadi macam Nabi Yunus. Ajak orang buat
Baik. Okey. So bila Nabi Yunus pergi kampung selepas keluar daripada perut ikan, lepas tu orang kampung pun dah dengar cakap Nabi Yunus. Semua orang dah beriman kepada Allah. Okey, abang duduk bang. Ikan apa tadi? Ikan apa? Ikan nun atau ikan paus. Okey, hari ini kita belajar apa dari kisah Nabi Yunus? Kita belajar supaya tidak cepat putus asa. Kalau buat, kena buat betul-betul. InsyaAllah Allah akan bantu. Boleh tak sekali lagi ikut Ustazah baca doa? Boleh. La ilaha illallah. La ilaha illallah pula. Dia dah mengucap. Okey, boleh, boleh. Sekali lagi. La ilaha illa anta. Illa anta. Subhanaka. Subhanaka. Inni. Kuntu. Minal zalimin. Okey, so hari ini kita cerita tentang Nabi Yunus dan ikan paus. Jangan putus asa. Kalau buat kerja sekolah, jangan putus asa. Okey? Alright, so habis dah kita cerita. Dalam jom dengar cerita. Jumpa lagi insyaAllah dengan Ustazah Noni dan anak-anak. Jom bye-bye kat kamera. Bye-bye. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.